الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل الأقدة من لساني يفكو قولي اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Alhamdulillah bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan limpah serta kurnia yang masih kita diberi kesempatan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menunaikan solat maghrib secara berjamaah. Selawat serta salam ke atas Nabi junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usah besar bagi Nabi Rasul sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah hingga kini kita dapat menikmati dua nikmat yang besar di sisi Allah iaitu iman serta Islam. Moga-moga tuan-tuan dan tuan-tuan sekalian dengan dua nikmat ini menjadikan kita lebih patuh serta lebih taat kepada Allah Subhanahu wa taala insya-Allah. <tuh> tuan Imam Ahli Jatuan Kuasa Masjid Tuan-tuan Guru Datuk Datin dan Datuk Allah sekalian InsyaAllah kita Akan menyentuh dalam kitab Syarah Al-Hikam Ibn taillah Al-Askandari Langkah-langkah mendekati ilahi Yang disyarahkan oleh Dr. Jasir Auda Tentang letak orang sekalian Kuliah kita ni sebenarnya mula bulan Februari patutnya eh? Kan? Tapi awal, diawalkan eh? Tak tahulah sebab apa awal ya? Takdir Allah Subhanahu SWT Tentang letak orang sekalian ya Uh, saya dimaklum juga tuan-tuan dah ada kitabnya yang bercetak ya. Sebenarnya uh, buku ni dikeluarkan oleh Abim Press ya. Uh, abim Press uh, sebenarnya saya jual sebenarnya ni kitab ni untuk bantu ekonomi Abim. <laughs> Kalau di masjid Cina tu memang kita belilah. Uh, jadi tak apalah tuan-tuan ya. Maklum dah cetak tu tak apalah kita guna insya-Allah. <coughs> Uh, pada asalnya itu tu uh, saya tak pasti siapa yang mesej saya uh, abaknya ini bukanlah ya kita alikam ni banyak yang disyarahkan oleh beberapa orang ulama antaranya adalah Dr. Zulkifil Al-Muhammad Al-Bakri ya eh. banyak eh. tapi kita, saya mengambil kitab ini dalam syarah Dr. Jasir Auda ya dan dalam pengiraan saya itu uh, target saya itu dalam tahun ini selesailah buku ni sebab dia bukan himpunan yang banyak seperti mana syarah hikam yang di dibawa oleh beberapa orang ulama yang ada tuan-tuan dan tuan-tuan sekalian ya tuan-tuan dan tuan-tuan sekalian ya dalam kata pengantar uh, pengarang kitab Dr. Jasir Auda itu saya tengok uh, tak di state ya uh, kita terus pada mukadimah nanti tapi kita sebut tentang Uh, kalau kita sebut tentang Dr. Jasir Awda ni tuan-tuan dia itu pakar dalam bidang maqasid syariah tuan-tuan ya. Eh? Dia banyak membicarakan buku, buku dia itu berkenaan dengan maqsad ataupun matlamat syariah itu sendiri. Dan uh, kalau kita melihat tuan-tuan dan tuan-tuan sekalian ya. Kalau kita melihat ibadah kita itu ya. Uh, dalam syariah itu tuan-tuan dan tuan-tuan sekalian dia ada amal yang disebut sebagai amal jasadi ya? amal jasadi yang kita buat contoh kita buat tadi solat yang kita bulan 4 insyaAllah berpuasa ya? dan kita keluarkan zakat dan juga haji tuan-tuan dan itu yang disebut sebagai amal jasadi yang kita dapat lihat ya? anggota tubuh kita melaksanakannya secara terang-terangan ya? Ha, itu sebab solat itu dianjurkan untuk solatnya berjamaah Di mana? Di masjid ya? Terang-terangan lah Maknanya eh? ha, tak perlu disulit-sulitkan Kecuali amal-amal sunat Di malam hari Itu pun untuk apa? Untuk menjaganya namanya amal tersebut ha. Kalau puasa kita dapat lihat Letihnya kita Zakat juga kita bayar Dan juga haji itu menunaikan itu disebut sebagai amal jasadi. Dan juga tuan-tuan dan sekalian, -tuan, dalam syariah juga ada yang namanya amal qalbi. Amal amal qalbi. Inilah tuan-tuan dan sekalian -tuan, yang kita akan bincangkan. Saya tak akan bincangkan tuan-tuan dalam buku ini macam mana cara solat. Nak bayar zakat macam mana. Haji macam mana nak tunaikan. Puasa macam mana? Tak kita akan sebut, tuan-tuan, amal yang disebut sebagai amal qalbi itu. Apa dia, tuan-tuan dan tuan-tuan sekalian, bagaimana uh, kita ini, uh, jiwa kita ini harus menolak perkara-perkara yang mana dia boleh mengganggu-gugat yang namanya amal kita. Sebagai contoh, tuan-tuan dan tuan-tuan sekalian, uh, <tuh -tuh. ujub, takbur, Ha? Uh, dan sebagainya ya. jadi itu yang kita akan bincangkan untuk apa? tazkiyatun nafs untuk membersihkan jiwa kita ya. dan banyak persoalan-persoalan berkenaan dengan ini terutama tuan-tuan dan tuan Allah sekalian ya. terutama kalau amal itu amal jasadi dia dapat dilihat mudah ya. kalau orang solat itu solat yang silap kita dapat tengok kan tapi kalau kesilapan yang ada di dalam hati ni tak banyak dan kita tak boleh lihat dan kita tidak boleh lihat yang boleh merasa itu adalah tuan badan dia tuan badan dia ha. kalau kita sebut tentang seorang itu takabur ah ha. ujub takabur dan sebagainya itu dalam hati dia kita tak boleh nak judge. Sebab apa? Sebab kita tak boleh tengok dia. Betul ke dia ditakabur? Dan inilah perbicaraan yang kita nak sebut tentang Dato' Allah sekalian tentang masalah jiwa. Apa perkara yang kita harus tolak. Dan juga tentang Dato' Allah sekalian bagaimana seharusnya hati kita itu diingatkan kepada Allah subhanahu wa ta'ala ala bi tatma'innul qulub ha? Eh? hanya senya dengan mengingati Allah jiwa kita akan tenang sejauh mana kita ini benar-benar zikirnya itu masuk dalam diri kita ingat Allah subhanahu wa ta'ala ada penafsiran ulama menyebut tentang zikir itu adalah al-Quran ala bi hanya senya kamu dengan mengingati Allah dengan apa dengan kamu baca Quran kamu akan tenang. Betul ke? Betul lah. Tidur kita dengar Quran tuan-tuan. Ha? Baru lima ayat tidur dah. Ya? Ha, tenang sungguh. Ya tak? Baca Quran ngantuk. Ui tenang sungguh. Betul tak tuan-tuan? Ya? -tuan, eh? Suruh baca Facebook. Ha? Baca Facebook. Sejam boleh? Boleh. Baca ayat Quran satu muka tak larat dah. Ya, tenang sungguh tuan-tuan dan tuan-tuan sekalian. Tetapi ketenangan itulah yang kita tak cari. Yang sepatut kita cari itu baca Quran itu itu yang kita tak baca. Kita cari hak benda lain dan akhirnya dia merosakkan jiwa kita. Ha. Tuan-tuan dan tuan-tuan sekalian, itu bagaimana seharusnya hati kita diingatkan kepada Allah. Dan bagaimana seharusnya kita faham hakikat yang disebut sebagai Al-Raja dan Al-Khawf. Al-Raja itu pengharapan kita dan juga Al-Khawf itu takut kita kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Sebab apa? Sebab amal kita ni ada dua bendanya. Pengharapan kita bahawa Allah menerima amalan kita. Khawf kita, takut kita itu bila mana Allah tidak menerima amal kita. Semayang-semayang tadi tak diterima Allah rupanya. Takut kita Itulah setiap amal kita itu Amal ibadah kita itu ada dua perkara Yang perlu ada dalam diri kita iaitu Ar-raja' wal-khawf Pengharapan Allah menerima amal kita Dan al-khawf itu takut bahawa Sebenarnya Allah tidak menerima amal kita Tuan-tuan dan tuan-tuan oh, sekalian Jadi itunya disebut uh, oleh Dr. Jasir Awda uh, Ketika menulis kata pengantar pengarang ini tuan-tuan dan tuan-tuan sekalian insya-Allah dalam mukadimah kitab ini tuan-tuan dan tuan-tuan sekalian ya berkenaan dengan langkah pertama yakni menuju Allah Subhanahu wa taala kalau kita bicara tentang tasawuf tuan-tuan dan tuan-tuan sekalian atau ilmu akhlak ya dia tidak boleh lari daripada hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya berkenaan dengan iman, Islam dan ihsan. Ya? Iman dan Islam itu tuan-tuan sekalian jawarih dan ihsan itu jawarih ini yang saya sebut tadi tuan-tuan dan puan -tuan -tuan sekalian ya? amal jasadi kita dan ihsan inilah yang terdapat dalam yang disebut sebagai amal qalbi kita. Ihsan yang dirangkumkan dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Al-Ihsan mahwal Ihsan Jadi tanya Jibril kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam lalu Jibril sebut antabudallaha kaannaka tarahu fa illam yakun tarahu fa innahu yarak kata Nabi sallallahu kata bila ditanya tentang mahwal ihsan itu apa itu ihsan kamu beribadah kepada Allah seolah-olah kamu melihat Allah Fa illam takun tarahu kalau kamu tak rasa kamu lihat Allah sesungguhnya Allah melihat kamu dan inilah yang disebut sebagai ihsan tuan-tuan dan puan sekalian. Tujuan ihsan ini tidak ada tidak lain tidak bukan tuan-tuan dia makam ubudiyah pengabdian hamba kepada tuannya. kalaulah seorang pekerja dia bekerja Tuan-tuan dan -tuan, tak tuan, tuan sekalian, dan pekerjaan ni itu tak perlu dilihat oleh orang. Ini hebatlah pekerja ni. Ya. Eh? Kita upah dia, dia buat selesai semua. Ya. Eh? Kalau seorang guru duduk di sekolah contoh, ya, eh? guru besar, pengetua tak payah pergi lawat pun cara dia pengajar. Ya. Eh? Hari ni bukan cara mengajar, masuk tak masuk kelas tu pun tengok. Tuan-tuan eh. Jadi itu guru. Itulah perumpamaannya seseorang kita ini sebagai hamba yang hamba ini kita punya khalik, kita makhluk dan khalik. Khalik ini iaitu Allah Subhanahu Wa Taala dan kita yakin bahawa kita nak jadi hamba Allah yang benar-benar, sebenar-benarnya. Bagaimana nak jadi hamba yang sebenar-benarnya? Tuan-tuan dan tuan-tuan sekalian, dengan kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala Dan tujuan ibadah itu Tidak lain tidak bukan Adalah Untuk mendapatkan Marzatillah Marzat Marzatillah Apa marzatillah? Keredoan Allah subhanahu wa ta'ala Amal kita Tuan-tuan Untuk apa amal kita? Sebab ada hadis Rasul Sallallahu alaihi wasallam ya. Hadis Berkenaan dengan amal Yang disebut Nabi sallallahu alaihi wasallam Ya yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah salannya eh? dalam hadis Abu Hurairah Abu Hurairah radhiyallahu anhu qala sami'tu rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul ya la yadkhul ahadan 'amalu al-jannah eh? takkan masuk seorang itu di dalam syurga sebabkan amalnya oh. lalu eh lalu sahabat tanya kepada nabi wala anta ya rasulullah walaupun kamu ya Rasulullah la wala ana ya walaupun aku kata Rasulullah SAW illa ayyatagammadani ya Allah wa rahmatihi ya ha? lah Allah itu ha? mendapatkan rahmat dan juga Allah itu memberikan kelebihan untuk seseorang hamba itu masuk dalam syurga. Jadi ulama bincang tentang ayat ini, tentang minta maaf, hadis ini, tuan-tuan dan tuan-tuan sekalian. Hadis sahih tuan-tuan dan tuan-tuan sekalian. Adakah kita tak perlu beramai sedangkan ada ayat Quran tuan-tuan dan tuan-tuan sekalian berkenaan dengan urithumuha bima kuntum ta'malun. Ta ya? Eh? akan diwariskan kamu al-jannah yakni syurga dengan apa yang kamu lakukan Ah, saya sebut sikit, tuan-tuan dan tuan-tuan sekalian. -tuan, tuan -tuan. Adakah amal itu kita tak dapat apa? Kita hanya menunggu mardatillah saja? Ataupun amal itu berguna untuk kita? Tuan-tuan dan tuan-tuan sekalian, -tuan, dalam perbahasan hadis ini, tuan-tuan, Ya, selagi dia itu muslim insya Allah dia akan masuk syurga Allah subhanahu wa ta'ala dengan rahmat Allah tetapi kedudukan dia di syurga kedudukan dia di syurga itu bergantung kepada amal. Ada yang dapat syurga yang paling tinggi iaitu syuhada. Nabiyin wa syuhada wa salihin tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Dia duduk yang paling tinggi. Sebab apa? Sebab amal dia duduk di dunia. Itu sebab amal. Tapi masuk syurga, ada orang yang kita pernah baca juga hadis Rasulullah wali wasallam yang kita baca tentang seorang pelacur tuan-tuan yang bagi minum seekor anjing akhirnya dia masuk syurga Allah Subhanahu Wa Taala sebab apa sebab dengan rahmat Allah Subhanahu Wa Taala itu makamnya itulah kedudukannya semua orang masuk syurga sebab rahmat Allah Subhanahu Wa Taala ha itu sebab dalam perbahasan akidah tuan-tuan dan -tuan sekalian adanya disebut suil khatimah dengan husnul husnul khatimah mati dalam keadaan baik dan mati dalam keadaan buruk tuan-tuan dan -tuan sekalian tuan-tuan dan -tuan sekalian dalam mukaddimah langkah pertama menuju Allah Subhanahu wa taala Ibnu Athaillah menyebut dalam hikamnya kalimah hikmahnya tuan-tuan dan -tuan sekalian tidak ada jarak yang nyata antara kamu dengan dia. Yakni Allah Subhanahu wa taala agar kamu bersegera memulakan perjalananmu ke hadratnya. Begitu juga hubunganmu dengannya tidak pernah dan tidak akan terputus agar kamu sentiasa berusaha menjaga dan memperbaikinya. <tuh> Tuan-tuan dan tuan-tuan sekalian ya. <tuh> Segala puji bagi Allah subhanahu wa ta'ala Selawat dan salam semoga dilimpahkan kepada kekasih kami Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Keluarga dan sahabat baginda serta sesiapa sahaja yang berjalan di atas jejak langkah haluan baginda hingga ke akhir masa. Ya. Kita panjatkan doa kepada Allah taala Semoga Allah mengadugerahkan rahmat dan berkat atas kemurahannya dan kasih sayangnya. Tuan-tuan dan tuan-tuan sekalian, ya, dalam kata-kata hikam atau hikmah Ibn Atta'illah ini, ada beberapa perkara tuan-tuan dan tuan-tuan sekalian. Ya. <coughs> Kalau kita sebut, ya, kita itu ingin ya, menuju kejadian Allah Subhanahu SWT, ya. Kita perlu memuluhkannya dan jangan bersangka buruk dengan Allah Subhanahu wa taala. Itu sebab kalau kita nak bertaubat, perlu kita segerakan taubat kita. Kalau kita nak beramal, bersegeralah kita dengan amal kita. Jangan ditangguh-tangguhkan. Ya. Ha. mungkin ada seorang yang adanya RM10 dalam koceknya. Contoh, dia menunggu gaji bulan depan untuk apa? Untuk uh, dia berinfak bagi duit dia. Kepada apa? Kepada tabung masjid misalnya. Dia bercita-cita untuk infak itu. Tengok-tengok di pertengahan jalan Allah ambil. Mungkin rezekinya atau Allah mengambil nyawanya. Dan dia tidak sempat untuk buat amal tersebut. Jadi cita-cita itu sebenarnya adalah mainan yang namanya syaitan. Kita sempat lagi ni. Kita sempat lagi ni. Ha. Itu sebab tentera tak orang sekalian. Kita ni dengan amal itu kita perlu segera. Ha. Itu sebab tentera tak orang sekalian. Kita itu dengan amal itu perlu istiqamah dengan amal. Tak perlu banyak. Ini sebut Nabi SAW. Ha. Ha. Jangan sampai kamu itu amalnya banyak pada satu ketika sehinggakan kamu meninggalkan amal tersebut. Sebab apa? Sebab kamu letih dah buat amal itu. Itu tak dianjurkan. Sedikit tetapi dia istiqamah itu yang dianjurkan dalam beramal. Dan itulah tuan-tuan dan puan sekalian, dalam amal kita menuju Allah Subhanahu Wa Ta'ala, kita tak perlu tunggu. Ini disebut dalam hikmah ini. Kita perlu bersegera memulakan perjalanan kita. Hai, perjalanan ini adalah menuju Allah Subhanahu Wa Ta'ala, ia iaitu beramal kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Bukan atas dasar apa yang pernah kita lakukan dan apa yang sedang kita lakukan. Ini disebut tuan-tuan, mungkin dulu kuat amal kita. Sehingga kan kita sebut dalam hati kita mungkin bermain tak payahlah aku dah buat banyak dah. Boleh berehat dah ni. Kan. Contoh orang, -orang dakwah tuan-tuan dan tuan-tuan sekalian. Bagi adik-adik buat dakwah jelah. Aku ni dah dah penghujung ni. Tu sebenarnya salah konsepnya itu. Konsepnya itu makin kita berumur makin kuat kita beribadah kepada Allah. Sebab apa? Sebab kita nak bertemu dengan Allah dah Kalau kita makin lama makin kurang amalnya itu Maknanya apa? Maknanya apa? Kita sudah semakin jauh dengan Allah Kenapa? Tanda kita itu dirahmati Allah itu adalah Kita rajin beramal Kita direngankan amal kita Dan bila kita malas, tandanya apa? Semakin menebal dosa kita sebenarnya Semakin menebal dosa kita, makin malahlah kita ber beramal. Tuan-tuan dan tuan-tuan sekalian. Ya? Dan jangan tengok, tu yang dia sebut, jangan kita, Dr. Jasa Auda sebut, jangan kita tengok amal yang banyak kita dah buat dulu mungkin. Ada orang pulun waktu ini. Sebab apa? Sebab, Ustaz, masa saya muda, saya tak sempat pun beramal. Dan itulah hakikatnya. Hakikat kita macam tu tuan-tuan. Dulu, masa muda, <S々> nak pergi buat haji misalnya masalahnya nak buat haji masa muda nak pergi kuat tenaga betul tak tuan-tuan tapi duit tak ada nak pergi buat haji duit takda. tak ada tak boleh lah nak pergi buat umrah duit takda. tak ada tak boleh lah itu waktu muda bila masuk saja dalam kategori muda tuan-tuan dan tahu sekalian dia ada yang namanya kekuatan ada macam tadi pun ada kekuatan yang ini ada kekuatan juga. Ada duit, ada duit juga. Tapi apa tak ada? Masa tak ada. Sibuk kerja. Betul tak tuan-tuan? Itu waktu muda. Dah tua, duit banyak. Masa ada lapang. Eh? Ha? Mana negara tak pergi kan? Tapi umrah je berat sikit nak pergi. Haji je berat sikit nak pergi kan? Ada masa. yang namanya duit tapi dah tak ada tenaga pula itulah kehidupan kita daripada muda masuk ke dewasa ketua itulah perjalanan kita dan kat mana kita hari ini itu sebab amal yang kita sebut tadi tuan-tuan dan tuan-tuan sekalian perlunya kita segerakan bukan ditangguhkan tuan-tuan dan tuan-tuan sekalian tuan-tuan dan tuan-tuan sekalian ya? Segala rahmat anugerah daripada Allah subhanahu wa ta'ala semata-mata Asalnya dari kasih sayangnya dan sifat kemurahannya Itu asal dia tuan-tuan eh? Ni alhamdulillah tu sebab kita sebut di awal tadi Kita syukur kepada Allah Allah masih mengizinkan kita untuk solat berjamaah Ini kasih sayang Allah Ada di kalangan kita itu tak diizinkan Allah langsung disebukkan dia dari padi sampai petang tak sempat dia jengah rumah Allah tapi Alhamdulillah tuan-tuan dapat jengah rumah Allah lima kali dan kita munculkan dari sudut kesyukuran kita kepada Allah itu sebab wa may yashkur fa inna ma li nafsihi wa kafara fa hamid Siapa yang bersyukur Allah tambah nikmat kesyukurannya. Kamu syukur kepada Allah tandanya apa bila masuk waktu saja kamu pergi sembahyang jemaah. Aku tambah kenikmatannya. Apa nak bahas? mungkin dari sudut apa luang masa kita nak beribadah kepada Allah. Mungkin saja kesihatan yang ada pada kita. Orang sakit tak sempat dah. Eh? Kalau saya sebut hari tu kan, duduk-duduk jantung hari Jumaat. Boleh tengok apa? Boleh tengok orang pergi masjid semayang Jumaat je lah. Kita duduk atas tu kan. Allah Rabbi duduk atas ni. Duduk dengan nurse lah. Duduk dengan apa orang-orang sakit juga lah. Tak tempat lah. Bercita-cita lah untuk beramai lepas tu. Sehat, Allah bagi sehat. Rupa-rupanya tak pergi juga. Ini dugaan. Jadi tuan-tuan, kita bersyukur kepada Allah. Sebab apa? Sebab Allah kasih dan sayangnya itu sifat kemurahannya Allah subhanahu wa ta'ala bagi dekat kita kalaulah sebab dosa Allah bagi cash jenuh kita tuan-tuan buat dosa Allah bagi cash katakan buat dosa pagi Allah bagi pukul 8 buat dosa terima rasuah pukul 9 terus masuk jail. jenuh you know. Allah bagi senggang waktu tu kadang-kadang setahun dua tahun tuan-tuan dan tuan-tuan sekalian untuk kamu bertaubat tapi makan rasuah juga makan rasuah juga makan rasuah juga akhirnya Allah tegur ya? dengan kehilangan anak-anak dan sebagainya mungkin tuan-tuan dan tuan-tuan sekalian sebab apa? hasil daripada duit haram ini walhal Allah memberi ruang kepada kita untuk kita bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu ruang. Itu sebab bila kita buat dosa, Allah bagi ruang tu. Kalau Allah bagi cash, jenuh kita. Allah bagi ruang untuk kita ber bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Itulah murahnya Allah Subhanahu wa taala. Besok insya-Allah kita hidup katakan. Allah masih bagi ruang untuk kita maknanya beribadah kepada Allah. Allah subhanahu wa taala Allah Maha mengetahui sedangkan kita tidak mengetahui Allah Maha berkuasa sedangkan kita hamba-Nya tidak ada apa-apa ya hak kita belagak tu semua bukan milik kita tuan-tuan ya mungkin kereta kita besar ya itu bukan milik kita ingat ya jangan belagak sangat ya Orang tak puji kita pun, puji kereta kita. Kita bawa Mercedes kereta, eh? Mercedes paling baru lah tuan-tuan. Duk letak di masjid ni, kan? Orang datang dia cakap, cantiknya kereta kamu lah. Dia puji kereta tak puji pun tuan, tuan kereta tu. Tu pun kita belagak nah. No? Ha, tuan-tuan dan tuan-tuan sekalian. -tuan, -tuan. Eh, cantik tu cantik tu kereta. Bukan cantiknya, ha? yang namanya tuan cerita. Tuan kereta lekeh je kadang-kadang tu kan. Tuan-tuan dah tak rasakan. Sebab apa? Sebab milik itu milik Allah, Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan dah tak rasakan sekalian ya. Hanya Allah Taala zat yang membuat sesuatu hal terjadi dan membatalkan sesuatu perkara daripada terjadi. Ya. Kita memohon perlindungan daripada Allah Subhanahu wa taala dan berharap bergantung harap kepada kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita mohon kepada Allah taala supaya Allah memelihara akal dan jiwa dari kejahilan dan noda palsu. Akal kita Allah bagi. Dan akal ini dikawal oleh kita dengan kudrat Allah Subhanahu wa taala yang Allah bagi kepada kepada kita tuan-tuan dan tuan sekalian. Dan kita minta supaya apa? Supaya kita dapat berlindung kepada Allah daripada perkara-perkara yang boleh merosakkan akal kita. Ya, boleh merosakkan akal kita. Tadi tu hari ni tuan-tuan ah NKV misalnya virus hari ni luar biasa. Coronavirus kan tuan-tuan, novel coronavirus itu luar biasa. sudah habis pertimbangan akal nak makan apa saja makan. Itu luar biasa tuan-tuan. Itu sebab dalam Islam itu ada benda yang boleh dimakan, ada benda yang haram untuk kita makan. Sudah hilang yang namanya pertimbangan akal itu. Sebelum ni anjing gila tuan-tuan. Tuan-tuan eh? tengok yang N-Covid ni dalam kalau dia orang makan anjing tu dia pukul tuan-tuan tapi anjing gila lagi ganas tuan-tuan. Ya, eh? di Filipin tu, ya, eh? dalam satu uh, dokumentari tuan-tuan dia buat anjing ni macam mana anjing ni ditangkap diseksa anjing tu dulu dia rotan anjing ni sekuat-kuat baru dia pukul kepala tujuannya apa anjing tu lagi sedap punya namanya dia punya daging kalau eh, kalau anjing itu diseksa boleh bayang tuan-tuan habis pertimbangan akal Islam benda yang halal dimakan yang namanya uh, lembu misalnya itu perlu disembelih dulu sebelihannya macam mana perlu dengan pisau yang tajam ini udahlah ialah dia kita tak boleh pertimbangan dia tu halal lah sebab dia tak ada perkara yang haram dimakan tapi luar biasa pertimbangan akal tu luar biasa kita tengok pun kita Allahu rabbuna ya luar biasa pertimbangan akalnya jadi kita nak jauh daripada pertimbangan akalnya sesat itu pertimbangan akalnya mana dia boleh merosakkan kita sebab apa sebab kejahilan dan dosa-dosa kita ha sebab itu tuan-tuan tak rosak dan bila mana dosa itu tidak dibersihkan kotoran itu tidak dibersihkan dia akan menumpuk dan ha yang akan mengakibatkan yang diri kita ini keras dan hilanglah pertimbangan akal kita yang ada adalah pertimbangan nafsu yang ada adalah pertimbangan nafsu dia dah hilanglah itu itu sebab dosa ini sekecil mana pun kita kena taubat sebab dia titik hitam bila titik hitam ini terus dilakukan Satu titik, dua titik dan akhirnya Dia jadi hitam legam Hati itu Dan akhirnya Dia mengakibatkan keras hati itu Dan Dia tidak lagi dapat Mengawal hawa nafsunya Dan menjadikan hawa nafsunya Itu segala-galanya Ini bahaya tuan-tuan ha, Itu sebab kita orang beriman Sekecil mana pun dosa kita Itu Perlu kita bersihkannya dengan taubat dan istighfar kepada Allah subhanahu wa ta'ala Melihara agar kita terus tetap berada di atas jalan Allah subhanahu wa ta'ala Jalan yang mana? Jalan yang benar Itu sebab tuan-tuan ya, Kita selalu berdoa Ihdinasiratal mustaqim saya semalam kemarin bincang dengan seorang Ustaz Ustaz Jaafar daripada Negeri Sembilan. Dia buat dakwah dengan non-Muslim dan sebagainya. Dia sebut, dia pernah jumpa seorang doktor. Seorang doktor tuan-tuan, India. Doktor ni, nasihat dekat dia. Apa nasihat doktor ni? You cakap dekat orang Muslim, benar-benar pegang surah Al-Fatihah. Ini doktor India tuan-tuan. Ha sebab apa sebab surah al-Fatihah ni disebut adalah surah yang power sangat. Dia punya aura. Dia tak masuk Islam pun, tak masuk Islam, tak dapat hidayah. Tentu ada sekala, ya. Tapi disebutnya itu. Dan dia sebut saya tiap-tiap pagi mengamalkan baca surah al-Fatihah ni. Surah al-Fatihah dia baca. Ah eh? uh, Said Shafiq ajar surah al-Fatihah kan. Alhamdulillah. Surah Fatihah ni betul-betul tak kita hikmah Allah jadikan kita solat dan Fatihah itu rukun yang kita tak boleh tinggal kan. Tapi benar-benar tak kita baca itu dengan benar-benar kita faham surah Al-Fatihah itu sendiri. Ha. Kalau kita baca hari ni nak cepat, cepatlah dah. Ha. Dia semain subuh tu kalau di sini pengiraannya 10 minit pagi. Eh, 10 minit. Ha. Tapi kalau Zuhur Asar berapa minit? Ya, eh, 5 minit je. Semayang je 4 rakaat 5 minit. Ya, eh, tu. Jenuh imam, ustaz kira minit berapa. <guluh> pagi tu tak kira kerja tuan-tuan. Dia tahu juga kan. Ha, 10 minit. Kan? 4 rakaat 5 minit. Tuan-tuan tak sekalian. Sejauh mana tu tak apalah. Sejauh mana kita benar-benar menghayatinya namanya Fatihah. Bermula dengan bismillahirrahmanirrahim sehinggalah walad dalil itu. Benar-benar tak kita memohon kepada Allah Subhanahu wa taala bila kita sebut ihdinas mustaqim. Ya Allah ya Tuhanku ihdinas mustaqim tunjukkanlah aku kami jalan yang lurus. Jalan yang macam mana? Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Benar-benar tak kita menghayati Al-Fatihah itu. Sebab ini penting. Tu India ni sebut, Dr. India sebut, ya. Eh? Cakap dekat orang muslim, semua orang Islam, untuk betul-betul beramal dengan Fatihah ni. Benar-benar dia faham tentang Fatihah ni. Dia tak masuk Islam. Ha? Dia tak masuk Islam. Tuan-tuan dan sekali eh? Jadi tuan-tuan tak sekali ni. Eh? <tuh> itu sebab bila kita sebut tadi tuan-tuan dan tuan-tuan sekalian perlunya kita itu sentiasa memohon kepada Allah. Disebut oleh Dr. dari sini kita memohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar menjadikan perjalanan sanubari yang kita mulakan ini dan tempat ini sebagai sebuah perjalanan ke arah perubahan positif pada diri kita. Ha? Itu sebab bila berdoa tu tuan-tuan dan tuan-tuan sekalian ada adabnya. Kita mulakan dengan puji-pujian kepada Allah, kemudian diikuti dengan selawat, kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kemudian barulah kita berdoa apa yang kita inginkan. Tuan-tuan dan sekalian ya. Itu kita mohon ke Allah Subhanahu wa taala. Dan Yasir Auda sebut mustahil. Mustahil bagi kita itu untuk mengubah diri kita ke arah yang lebih baik dan meningkatkan kesedaran kita tanpa dari bantuan Allah Subhanahu wa taala. Selalu saya sebut tuan-tuan, kita mohon sehat. Ya Allah ya Tuhanku, ya, berikanlah aku kesihatan. Tapi selalu saya sebut, minta sehat ni untuk apa? Kena ada tujuannya. Tadi saya sebut daripada tuan-tuan dan tuan-tuan sekalian, ya eh, kita minta berdoa itu, pastikan kalau kita doa sihat itu punya tujuan kesihatan itu. Sihat ni itu untuk apa? Tidak lain tidak bukan mempermudahkan kita untuk beramal bakti kepada Allah. Itu paling penting, tuan-tuan. Dan kita kena doa, ya Allah ya Tuhanku berikanlah aku kesihatan untuk apa aku boleh beramal bakti kepadamu ya Allah. Kalau kita kaya, minta kuhun kaya. Ya Allah, Ya Tuhanku, ha? berikanlah aku rezeki yang banyak. Untuk apa? Untuk aku boleh menginfakkan kepada jalan Allah Subhanahu wa taala. Itu kena jelas tuan-tuan dan puan sekalian. Itu dalam berdoa. Tetapi dalam doa ni Allah tahu dah. Allah tahu dah. Sebab apa? Sebab Allah ungkapkan dalam surah Qaf pada muka 3 tu tuan-tuan ya. Allah sebut khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuh wa nahnu aqrabu min hablil warid. Allah sebut dalam surah Qaf ayat 16. Dan sesungguhnya kami telah menciptakan manusia dan mengetahui apa yang dibisikkan oleh hatinya. Mu tahu tak? Hebat, tuan-tuan ya. -tuan, eh? Dan kami lebih dekat kepadanya daripada urat lehernya sendiri. Maknanya Allah sangat mengetahui keperluan kita. Itu sebab kita ni tuan-tuan jangan kita lokek untuk memohon kepada Allah. Saya selalu sebut tuan-tuan jangan loket untuk memohon kepada Allah. Ya. Sebab apa? Allah itu Khalik yang menciptakan kita. Allah tahu segala-galanya. Dan sifatnya itu bila kita minta kepada Allah, ya, Allah tak pernah jemu untuk bagi kat kita. Tapi tuan-tuan, manusia tak. Kita ni manusia kalau minta dekat orang lain, orang tak suka kat kita. Kita pun orang tak suka orang minta-minta kat kita sangat. Sehari kita senyum lah. Kalau datang tiga hari betul-betul macam mana? Ha? Hari pertama tak apalah kita bagi. Hari kedua kita bagi. Hari ketiga kamu tak khoja ke? Kita tanya juga. Sebab apa? Sebab itu manusia. Tetapi Allah subhanahu wa ta'ala yang menjadikan kita, dia mengetahui keperluan kita. Dan itulah sebabnya Allah itu sangat menyukai kita yang sentiasa hendak mendampingi dia berdoa kepada dia, memohon kepada dia. Itulah sifat Allah Subhanahu Wa Taala. Ya. Dan tonton-tonton Allah sekalian. Ya. Dan permintaan kita untuk kita itu berubah kepadanya lebih positif, kita dapat meninggalkan yang namanya maksiat kita itu tuan-tuan. Ya atas bantuan daripada Allah Subhanahu wa taala. Itu sebab dalam firman Allah dalam surah Al-Qasas pada ayat 2 itu pada muka surat 2 itu Allah sebut innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha wa huwa a'lamu bil muhtadin. Sesungguhnya kamu wahai Muhammad tidak akan dapat memberi petunjuk kepada orang yang kamu kasihi. Ini peristiwa kan? pak saudara Nabi nak, nak meninggal dunia Nabi nak suruh dia Islam masuk Islam tapi apa akhirnya dia tidak masih tidak masuk Islam cuba juga doa kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan Allah sebut innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha Allah memberi petunjuk kepada orang-orang yang dikehendakinya dan Allah lebih mengetahui tentang perihal orang-orang yang mahu menerima petunjuk. Jadi tuan-tuan dan -tuan, sekalian, kesimpulan daripada apa yang kita bincang hari ini, tuan-tuan, ya. Segala hal yang kita impikan untuk kita raih dalam perjalanan ini. Ya ini perjalanan yang disebut ini adalah perjalanan menuju Allah Subhanahu Wa Taala. untuk kenal Allah Subhanahu Wa Taala, untuk Allah permudahkan segala amalan kita ini, tuan-tuan bergantung kepada bagaimana kualiti kita bergantung kepada Allah Subhanahu wa taala. Kembali kepada Allah Subhanahu wa taala mencari pertolongannya dan tahap konsentrasi konsentensi amalan berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini kesimpulannya. Ya. Namun kita harus ingat dan sedar Segala apa pun kebaikan yang tersulam dalam menyempurnakan perjalanan rohani menuju keredaannya ini adalah merupakan kehendaknya dan aturannya juga. Maka Allah juga lah yang menentukan dan pilihan terbaik bagi mereka yang selalu bergantung harap kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan dalam masa kita berjalan menuju Allah ini, tuan-tuan, makin kita dekat, Allah akan uji kita. Eh? Dulu masa lara-lara tak ada pun orang uji kita. Tapi bila kita nak dekat dengan Allah, Allah uji. Macam-macam. Dan inilah ketetapan yang Allah pilih untuk kita makin dekat kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Itu sebab tuan-tuan, eh, orang yang dia lara, dia buat dosa, sentiasa buat dosa dan dia tak nak kembali kepada Allah, kita nampak kenikmatan makin banyak kat dia. Dapat. Sebab apa? Sebab Allah mula tidak mempedulikan dia Allah tak nak peduli kat dia Sehingga kan ni'mat Yang ada pada dia Memusnahkan diri dia sendiri Tetapi kita orang beriman Yang ingin menuju ke jalan Allah Sudah pasti ada perkara-perkara Yang Allah uji kepada kita Untuk apa? Untuk kita sentiasa Mengingati Allah subhanahu wa ta'ala Wallahu ta'ala Alam Itulah yang disebut dalam Ibnu Atta'illah dalam hikamnya Tidak ada jarak nyata antara kamu dengan dia Agar kamu bersegera memulakan perjalananmu ke hadratnya Begitu juga hubunganmu dengannya Tidak pernah dan tidak akan terputus Agar kamu sentiasa berusaha menjaga dan memperbaikinya InsyaAllah dalam kuliah yang akan datang Kita masih dalam uh, mukadimah ini Sebelum kita masuk pada poin pertama Langkah langkah pertama bertaubat dan penuh harap kepada Allah Subhanahu wa taala wallahu taala a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.